أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله كفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Maksudnya, mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai hukum berperang dalam bulan yang diharamkan berperang. Katakanlah peperangan dalam bulan itu adalah berdosa besar. Tetapi perbuatan menghalangi orang-orang Islam dari jalan Allah dan perbuatan kufur kepadanya dan juga perbuatan menyekat orang-orang Islam ke Masjidil Haram di Makkah Al-Mukarramah serta mengusir penduduknya dari situ, semuanya itu adalah lebih besar lagi dosanya di sisi Allah. Dan ingatlah, angkara fitnah itu lebih besar dosanya daripada pembunuhan semasa perang dalam bulan-bulan yang dihormati. Dan mereka orang-orang kafir itu sentiasa memerangi kamu hingga mereka mahu memalingkan kamu dari agama kamu kalau mereka sanggup melakukan yang demikian. Kalau kamu sanggup melakukan, kalau mereka sanggup melakukan yang demikian. Dan sesiapa antara kamu yang murtad berpaling tadah dari agamanya, agama Islam, lalu ia mati sedang ia tetap kafir, maka orang yang demikian rosak binasalah amal usahanya yang baik di dunia dan di akhirat. Dan mereka itulah ahli neraka. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan berjuang perjalanan Allah untuk menegakkan agama Islam, mereka itulah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah. Dan ingatlah, Allah amat pengampun lagi amat mengasihani. Sebab turun ayat ini bersempena dengan beberapa orang sahabat yang diketahui oleh Abdullah bin Jahash radhiyallahu an, bersama dengannya Ammar bin Yasir, Abu Hudzaifah bin Utbah bin Rabi'ah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Utbah bin Ghazwan As-Sulami, Suhail bin Bayda, Amir bin Fuhairah, Waqi' bin Abdullah Al-Yarbu'i radhiyallahu anhum. Nabi suruh mereka ni keluar. Dia beri kepada ketuanya Abdullah bin Jahash, dia beri surat, jangan buka surat ini malaikat sampai di lembah di kawasan Malal. Bila sampai di situ baru kamu buka surat ini. Bila sampai di bukan Malal, sampai di Nakhlah baru buka surat ni. Bila sampai di Nakhlah dibuka surat. Tiba-tiba surat ni, barang siapa yang nak mati teruskan perjalanan. Nak terus boleh pergi ke mana. Ini satu ujian. Jangan paksa. Jangan memaksa orang.
Lalu Allah bin Jahash memberi pilih kepada orang yang ikut. Nak ikut dia, ikut. Kalau nak mati, beri wasiat, ikut aku. Yang tak bersedia boleh pergi ke mana. Maka dua orang berundur, Sa'ad bin Abi Waqqas dan Utbah berundur. Yang baki ikut Abdullah bin Jahash. Bila mereka sampai di Heran, mereka berterempak dengan bala tentera musuh. Tentera musuh yang dipimpin oleh ketua musyrikin Amr bin Al-Hadrami, yang ada di dalamnya Hakam bin Kisan, Amr bin Hadrami, dan beberapa orang lagi. Lalu mereka menyerang pasukan ini dan membunuh Amr bin Hadrami, menawan dua orang, Hakam bin Hisam, Uthman bin Abdullah. Ini ditawan, kemudian dirampas unta dan barang-barangnya. Bila mereka balik ke Madinah, terdedah bahawa mereka berada di akhir bulan Jumadal Ula ataupun awal bulan Rajab. Kalau masuk malam bulan Rajab, bermakna bulan yang diharamkan berperang. Mereka ragu adakah bulan Rajab yang diharamkan berperang ataupun bulan Jumadal Ula. Kita ke bulan Jumadal Ula lah, pakai serang lah. Lalu mereka serang dan membawa balik tawanan dan bawa balik barang rampasan. Lalu dihebohkan berita mereka berperang di bulan yang diharamkan berperang. Walaupun bulan ini dihormati oleh orang-orang jahiliah sebelum Islam lagi. Dan Islam mendahulukan perdamaian daripada peperangan. Islam menerima adat ini. Tak dibenarkan orang Islam berperang pada bulan Rajab, bulan Zulqa'dah, Zulhijjah dan bulan Muharram, bulan yang diharamkan berperang. Tak boleh. Dikatakan mereka berperang bulan Rajab. Lalu Nabi menahan rampasan ini. Nabi tahan, tak ambil dan tak bagi, termasuk tawanan. Dan menjadi perbualan di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum. Dan orang-orang Quraisy datang untuk menebus dua tawanan ini. Nabi tak benar, sehingga minta penjelasan. Bila orang kafir tahu, orang Yahudi tahu desah-desuh ini, mereka sebarkan begitu bahawa Muhammad dan pengikutnya setelah melanggar pantang larang berperang bulan yang diharamkan. Islam apa begini? Tuhan tak beri perang ke perang juga. Ini peluang. Maka duka cita Abdullah bin Jahash dan rakan-rakannya dicemuh oleh kawan dia. Orang kafir pula kata begitu. Nabi pula tak terima rampasan perang. Mereka ni dalam keadaan sedih. Lalu Allah menurunkan ayat yang dibaca tadi. Yas'alunaka 'anil syahril harami qitalin fihi. Mereka bertanyakan engkau Muhammad berkenaan bulan yang diharamkan berperang, dari segi berperang padanya. Qul qitalun fihi kabirun. Katakanlah berperang pada bulan itu besar dosanya dan kesalahannya. Wasaddun an sabilillah, dan menghalang orang perjalanan Allah. Wa kufrum bihi, dan mengkafir kufur terhadap Allah. Wal masjidil haram, dan melakukan pencabulan terhadap masjid haram. Wa ikhraju ahlihi minhu, dan menghala penduduknya kerana masuk Islam. Akbaru indallah, lebih besar dosa di sisi Allah.
Allah Ta'ala bela sahabat-sahabat ni. Walaupun berperang itu salah, tapi orang kafir lebih salah lagi. Mereka menghalang orang berjalan Allah, kufur terhadap Allah, mencabuli masjid haram, menghala penduduknya kerana beriman, lebih besar dosanya si Allah. Wal fitnatu akbaru minal qatl, dan menyebarkan fitnah lebih besar dosa daripada membunuh. Allah Ta'ala kata, waktu terkang sabar fitnah ni lebih besar dosa lagi. Allah Ta'ala membela sahabat-sahabat Abdullah bin Jahash dan rakan-rakannya. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, dan mereka terus menerus memerangi kamu sehingga mereka dapat memurtadkan kamu daripada agama kamu kalau mereka boleh buat begitu. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir, barang siapa yang murtad daripada agamanya setelah Islam lalu mati dalam keadaan kafir, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, maka dihapuskan semua pahala amal mereka dunia dan akhirat. Dengan makna orang yang murtad, segala amal baik, semayang, puasa, haji, umrah yang dia buat, lepas tu dia keluar daripada agama Islam, dihapuskan oleh Allah. Allah Ta'ala hapus, tak terima. Wa ulaika ashabun narihum fiha khalidun, dan mereka itu adalah ahli-ahli neraka dan mereka kekal selamanya dalam neraka. Kalau murtad, tak balik semula pada Islam, mati kafir, kekal dalam neraka. Allah Ta'ala menegaskan, innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman, wal ladzina hajaru, yang berhijrah, wajahadu fi sabilillah, yang berjihad pada jalan Allah, Abdullah bin Jahash dan rakan-rakannya, ulaika yarjuna rahmatullah, mereka itu mengharapkan rahmat Allah. Wallahu ghafurur rahim, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allah Ta'ala ampunkan kesalahan mereka. Kalau berperang yang diharamkan itu, pahala berjuang itu lebih besar di sisi Allah Ta'ala. Mereka yang kafir itu lebih jahat. Lalu Nabi kata, dua tawanan tak dibebaskan sehingga dua orang sahabat, Sa'ad bin Abi Waqqas dan rakan dia balik. Hak yang tak pergi tadi balik, barulah tawanan dibebaskan. Bila Sa'ad dan rakan dia balik, lalu Nabi membebaskan Al-Hakam bin Kisan dan Uthman bin Abdullah, dua tawanan ini. Al-Hakam bin Kisan masuk Islam. Hakam bin Kisan masuk Islam dan kuat Islamnya, duduk di Madinah bersama dengan Nabi SAW dan gugur syahid dalam peristiwa Bi'ru Ma'unah. Dia beri kelebihan mati syahid. Bi'ru Ma'unah yang terkenal, yang kita baca kisahnya, termasuk dia. Adapun Uthman bin Abdullah balik ke Mekah, dibebaskan, mati dalam keadaan kafir. Malang dia, dibebaskan, mati kafir. Hak masuk Islam, dibebaskan, masuk Islam, mati syahid, dapat kelebihan. Dan Allah Ta'ala membela mereka yang beriman dan berjihad perjalanan Allah. Dosa-dosa mereka diampun oleh Allah Ta'ala, amal mereka diterima oleh Allah Ta'ala. Berbeza dengan orang yang murtad, dia tolak amalannya. Orang yang kafir terus menerus memerangi kamu sampai bila-bila selagi mereka kafir. Ini perikatan Allah kepada mereka yang beriman. Wallahu a'lam.